Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada pelajar-pelajar yang mengikuti sesi pembelajaran bersama cikgu pada hari ini. Diharapkan dalam keadaan sihat walafiat, sentiasa siap siaga menghadapi apa juga rintangan pada hari ini, dan yang paling penting sentiasa bersemangat untuk meneruskan pembelajaran Bahasa Melayu semester 1 tingkatan 6. Baiklah, saya Cikgu Tina binti Ahmad akan menemani pelajar sekalian untuk menyampaikan satu pembelajaran yang bertajuk Bahasa Melayu Moden, masih dalam bab 1 untuk semester 1. Baiklah, pada hari ini cikgu akan menerangkan mengenai Bahasa Melayu Moden. Apakah yang pelajar akan peroleh sebagai objektif pembelajaran kita pada hari ini? Pertama, pelajar dapat menjelaskan konsep Bahasa Melayu Moden. Objektif kedua, pelajar dapat mengenal pasti ciri Bahasa Melayu Moden. Dan seterusnya, pelajar dapat menjelaskan perancangan, taraf dan fungsi Bahasa Melayu. Baiklah, pelajar sekalian, kita teruskan pembelajaran dari tajuk sebelumnya. Lanjutan pelajaran kita hari ini berfokus kepada tajuk perkembangan Aksara Jawi. Sebelum itu, cikgu lontarkan satu soalan. Berapakah jumlah aksara dalam tulisan Jawi? Ada sesiapa yang dapat menjawab dengan tepat? Bahasa Melayu Moden. Konsep Bahasa Melayu Moden bermula pada abad ke-19, ditandai oleh karangan Abdullah Munshi. Walaupun ada yang berpendapat zaman tokoh ini ialah zaman peralihan, transisi antara Bahasa Melayu klasik dengan Bahasa Melayu Moden. Ada yang berpendapat zaman Bahasa Melayu Moden sebenarnya bermula pada awal abad ke-20. Perkembangan pesatnya adalah setelah Tanah Melayu mencapai kemerdekaan pada tahun 1957, apabila Bahasa Melayu menjadi bahasa kebangsaan melalui perkara 152 Perlembagaan Malaysia. Bahasa Malaysia memikul tugas sebagai bahasa rasmi, bahasa pentadbiran, bahasa perhubungan awam, bahasa penghantar dan bahasa ilmiah dalam sistem pendidikan sekolah dan institusi pengajian tinggi. Proses perancangan taraf dan korpus berlaku untuk mencapai status bahasa moden oleh Dewan Bahasa dan Pustaka. Proses perancangan lebih pesat berbanding bahasa klasik dari aspek pengaruh bahasa Inggeris, laras bahasa lebih pelbagai, penggunaan ayat aktif dan kosa kata moden yang disesuaikan dengan pembangunan pesat negara. Ciri-ciri Bahasa Melayu Moden mempunyai bunyi-bunyi bahasa, fonologi yang dihasilkan oleh alat artikulasi dan artikulator manusia. Mempunyai sistem, iaitu susunan tertentu dari aspek bunyi, perkataan, rangkai kata dan imbuhan, morfologi. Mempunyai bentuk dari aspek frasa, klausa, nahu dan ayat, sintaksis. Mempunyai kaitan makna antara bunyi yang dihasilkan oleh manusia dan kebudayaan di sekelilingnya, semantik. Tahap perkembangan Bahasa Melayu Moden. Bahasa Melayu Moden pramerdeka bermula pada abad ke-19, hasil karangan Abdullah Munshi, dianggap sebagai permulaan zaman Bahasa
Melayu moden. Sebelum penjajahan British, bahasa Melayu mencapai kedudukan yang tinggi, berfungsi sebagai bahasa perantaraan, pentadbiran, kesusastraan dan bahasa pengantar di pusat pendidikan Islam. Selepas Perang Dunia Kedua, British mengubah dasar menjadikan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar dalam sistem pendidikan, melibatkan usaha individu atau tokoh secara persendirian dan pertubuhan tertentu. Antara tokohnya ialah Abdullah bin Abdul Kadir Munshi, Raja Ali Haji, Major Datuk Haji Muhammad Said dan Zaba. Kumpulan atau pertubuhan pula ialah Pakatan Belajar Mengajar Pengetahuan Bahasa, Pakatan. Persaudaraan Sahabat Pena ataupun singkatan PASPAM, Pejabat Karang Mengarang dan Angkatan Sastrawan 50, Asas 50. Sumbangan Tokoh Asing. Dalam zaman penjajahan Inggeris, khususnya sebelum Perang Dunia Ketiga, bahasa Inggeris dan bahasa Melayu terus digunakan untuk rasmi di 5 buah negeri Melayu tidak bersekutu dan di negeri-negeri Melayu bersekutu, terutama dalam jabatan-jabatan tertentu. Pegawai-pegawai Inggeris, iaitu Eropah yang bertugas, dikehendaki mempelajari bahasa Melayu dan mesti lulus dalam peperiksaan bahasa Melayu sebelum disahkan jawatan. Perkara ini mencambahkan minat yang tinggi kepada sebilangan pegawai Inggeris tersebut terhadap bahasa Melayu dan akhirnya mereka terkenal sebagai sarjana bahasa Melayu. Richard Olaf Winstead atau R.O. Winstead. Sir Richard Olaf Winstead ialah pengkaji Timur Inggeris dan pentadbir penjajah yang berkemahiran dalam bahasa Melayu dan adat asal Melayu. Dilahirkan di Oxford, mendapat pendidikan di Magdalen College School dan New College Oxford. Pada tahun 1902, dia menjadi kadet dalam Perkhidmatan Awam Persekutuan Tanah Melayu dan ditempatkan di Negeri Perak. Di sini beliau mempelajari bahasa dan budaya Melayu. Berikut ialah karya dan buku berkaitan bahasa Melayu dan kebudayaan Melayu oleh tokoh ini. Cerita Jenaka, Pak Kadok, Pak Pandir, Lebai Malang, Pak Belalang, Si Luncai. Hikayat Anggung Cik Tunggal, An English Malay Dictionary, Hikayat Awang Sulu Merah Muda dan Raja Haji Yahya adalah antara naskah beliau. Wilkinson Richard Zim, anak konsul British di Greece, dilahirkan pada tahun 1867 di Salonika, Greece. Pernah mendapat pendidikan di College Trinity, Cambridge. Beliau mahir dalam pelbagai bahasa, iaitu bahasa Perancis, Jerman, Greek, Itali, Spanyol, bahasa Melayu dan bahasa Hokkien. Beliau menjadi kadet pada tahun 1889 dan menyertai The Strait Settlement Civil Service. Sumbangan beliau termasuklah terlibat dalam penubuhan The Malay Training College di Melaka pada tahun 1900. Pada tahun 1905, beliau menubuhkan Malay Residential School yang akhirnya dikenali sebagai Malay College Kuala Kangsar. Beliau juga penyumbang penting dalam Journal of the Malayan Branch of the Royal Asiatic Society. Antara karya beliau ialah Malay Grammar, A Vocabulary of Central Sakai, Dialect Kaum Pribumi di Lembah Gopeng, The Achinesis.
baiklah pelajar sekalian, kupasan lanjut mengenai buku-buku yang ditulis oleh tokoh-tokoh asing boleh pelajar baca atau dapati daripada buku teks maupun buku-buku rujukan yang lain. Kita lanjut kembali perbincangan seterusnya. Sumbangan tokoh-tokoh tempatan dalam perkembangan bahasa Melayu moden. Kedudukan bahasa Melayu mula terancam selepas Perang Dunia Kedua. Hal ini berlaku kerana British telah mengubah dasar pendidikannya menjadikan bahasa Inggeris sebagai bahasa penghantar dalam sistem pendidikan kerana mendakwa bahasa Inggeris mempunyai nilai ekonomi dan status yang tinggi berbanding dengan bahasa Melayu. Perjuangan dan pengembangan bahasa Melayu terus dipelopori oleh cendekiawan berpendidikan Melayu dan Arab. Mereka terdiri daripada wartawan, sastrawan, budayawan, guru-guru dan ahli-ahli politik Melayu. Pertubuhan-pertubuhan bahasa Melayu juga ditubuhkan untuk memperjuangkan dan mengembangkan bahasa Melayu. Antaranya termasuklah Pakatan Belajar Mengajar Pengetahuan Bahasa, Jabatan Karang Mengarang, PASPAM dan Asas 50. Abdullah bin Abdul Kadir Munshi atau Abdullah Munshi lahir pada tahun 1796. Dilahirkan di Kampung Masjid Melaka dan mendapat gelaran Munshi pada usia 11 tahun apabila mengajarkan pendidikan agama Islam kepada askar-askar Melayu di Melaka. Mendapat pendidikan Inggeris dan semasa mudanya, beliau bergaul luas dengan pegawai-pegawai dan padri-padri Inggeris. Pergaulan ini mempengaruhi cara berfikir dan penulisan yang dihasilkan. Karya-karya beliau memperlihatkan pembaharuan dari segi pemikiran dan menandakan zaman permulaan bahasa Melayu moden. Berbeza dengan karya-karya sebelumnya, Abdullah Munshi tidak lagi menulis hal-hal yang berkaitan alam khayalan. Sebaliknya menghasilkan karya-karya berdasarkan pengamatan dan pengalaman penindasan yang dilaluinya. Sebagai contoh, beliau mengkritik golongan raja dan pembesar yang menindas golongan rakyat. Beliau juga menyentuh sikap orang Melayu yang kurang mengambil berat akan bahasa Melayu dan tidak berusaha mempelajari bahasa ibundanya sendiri. Dari segi gaya bahasa, Abdullah Munshi menggunakan gaya bahasa yang tersendiri, iaitu menggunakan bahasa perbualan sehari-hari yang mudah difahami. Beliau banyak membina dan menggunakan kosa kata baharu hasil daripada pertembungan budaya Barat dan Timur. Antara karya beliau yang terkenal termasuklah syair Singapura Terbakar, Kisah Pelayaran Abdullah ke Kelantan, Kisah Pelayaran Abdullah ke Jeddah, Hikayat Abdullah dan Dewa Ul Kulub. Beliau turut menterjemahkan Hikayat Panca Tandiran daripada bahasa Tamil dan diberi judul Hikayat Kalilah dan Daminah, dan membaiki sejarah Melayu dengan memberikan pengenalan sendiri. Beliau juga membaiki kitab adat segala raja-raja Melayu dalam segala negeri. Baiklah pelajar sekalian, untuk maklumat lanjut, pelajar boleh membaca dari buku teks ataupun buku rujukan yang ada. Cikgu teruskan kepada tokoh tempatan yang berikut. Raja Ali Haji, tokoh pertengahan abad ke-19 dari pusat kebudayaan Melayu Johor Riau. Beliau ialah putera daripada golongan bangsawan Riau dan berperanan besar meningkatkan
Pulau Penyengat sebagai pusat kebudayaan Melayu dan pusat pengetahuan Islam. Dilahirkan di Pulau Penyengat, iaitu sebuah pulau di Riau yang pada ketika itu menjadi pusat kebudayaan dan ilmu pengetahuan Islam di Kepulauan Melayu. Berpendidikan Arab dan mempunyai pengetahuan yang luas dalam agama Islam. Latar belakang pendidikan yang diterimanya membolehkan beliau menghasilkan karya dalam bidang bahasa, sejarah, sastra, agama dan undang-undang. Dua buah karya bahasa Raja Ali Haji yang penting ialah Bustanul Katibin Lisubyanil Mutalim, Kitab Perkebunan Curu Tulis bagi kanak-kanak yang hendak menuntut belajar akan dia. Dan Kitab Pengetahuan Bahasa yang dihasilkan pada 20 Syakban tahun 1273 Hijrah bersamaan 15 April 1857 Masihi. Beliau juga mempunyai minat yang mendalam dalam bidang sastra. Sumbangan Raja Ali Haji dalam bidang kesusastraan lebih tertumpu kepada puisi, khususnya syair dan pantun. Antara syair yang dihasilkan ialah Syair Gurindam 12, Syair Jatuhnya Negeri Johor, Syair Taman Permata, Syair Abdul Muluk, Syair Siti Siana dan Syair Hukum Nikah. Tokoh seterusnya, Said bin Haji Sulaiman. Beliau dilahirkan di Teluk Belanga, Singapura dan merupakan tokoh persuratan Melayu Johor. Beliau hidup sezaman dengan Zabah, Syed Sheikh Al-Hadi, Ahmad Rashid Talu dan Rahim Kajai. Beliau mula mencuburkan diri dalam bidang penulisan ketika mula bekerja sebagai kerani di British and Foreign Bible Society pada tahun 1894. Beliau menulis rencana dan menyimpan buku-buku yang dicetak dalam bahasa Inggeris. Karya awalnya bercorak sejarah, iaitu Hikayat Queen Victoria, Hikayat Johor dan Tawarikh Almarhum Sultan Abu Bakar yang dihasilkan ketika bertugas di Pejabat Pos Besar pada tahun 1902. Karya-karya beliau dalam bidang bahasa meliputi bidang perkamusan ejaan, tata bahasa dan penggunaan bahasa. Buku bahasa tersebut ialah Buku Katan PBMPB di Raja Johor, Penokok dan Penambah Buku Ketetapan Hejaan Melayu, Manual of the Malay Language. Tokoh seterusnya, Zainal Abidin Ahmad atau Zaba. Dilahirkan di Batu Kikir, Cempul, Negeri Sembilan. Selain Zaba, beliau turut menggunakan beberapa nama samaran lain seperti Anak Melayu Jati, Patriot dan Zahir Jelmaan. Zaba merupakan sarjana dan cendekiawan Melayu yang aktif dalam pelbagai bidang, terutamanya bahasa, dan sumbangan beliau amat menonjol dalam bidang tata bahasa. Buku tata bahasa beliau, Pelita Bahasa, dihasilkan dalam tiga penggal, iaitu penggal pertama, penggal kedua dan penggal ketiga. Buku ini menjadi buku rujukan utama di sekolah-sekolah Melayu dan maktab perguruan. Pelita Bahasa Penggal 1 membincangkan aspek fonologi dan tata bahasa. Pelita Bahasa Penggal 2 dan Penggal ketiga ialah lanjutan Pelita Bahasa Penggal 1 dan disediakan latihan kebahasaan untuk pelajar. Karya-karya lain yang dihasilkan ialah Kitab Ilmu Bahasa Melayu, Rahsia Ejaan Jawi
Daftar Ejaan Melayu Cawi Rumi, Ilmu Mengarah Melayu, Petua-petua Ejaan Rumi Melayu di Malaya. Beliau juga menulis makalah dalam majalah Guru, Al-Ikhwan, Cembras dan Cendermata. Baiklah para pelajar, perbincangan kita telah sampai ke penghujung. Diharapkan pelajar dapat memahami apa yang telah cikgu sampaikan. Semoga pelajar dapat mengadakan perbincangan lanjut dengan guru-guru mata pelajaran masing-masing. Sebagai menguji kefahaman pelajar, cikgu minta kalian menjawab soalan yang akan cikgu paparkan sebentar lagi. Soalan pertama, yang berikut ialah karya Abdullah bin Kadir Munshi. Kecuali A. Buku Katan, B. Dewa Ul Qulub, C. Syair Singapura Terbakar, D. Kisah Pelayaran Abdullah ke Kelantan. Jawapannya A. Soalan kedua. Yang berikut ialah hasil karya Zainal Abidin Ahmad atau Pendeta Zaba. Kecuali A. Pelita Bahasa Penggal 1 dan 2, B. Daftar Ejaan Melayu Jawi Rumi, C. Buku Ketetapan Ejaan Melayu, D. Petua-petua Ejaan Rumi Melayu di Malaya. Jawapannya C. Soalan ketiga. Semua tokoh berikut terlibat mengasaskan dan menggerakkan Pakatan Belajar Mengajar Pengetahuan Bahasa kecuali A. Syed Sheikh Ahmad Al-Hadi, B. Datuk Muhammad Ibrahim Munshi, C. Major Datuk Muhammad Syed Sulaiman, D. Datuk Sri Ammar Diraja Abdul Rahman Andak. Jawapannya A. Soalan keempat. Yang manakah tokoh yang tiada kaitan dengan tugas-tugas dan menggerakkan Pejabat Karang Mengarang? A. Zaba, B. O.T.D. Dushek, C. Arifin Ishak, D. R.O. Winston. Jawapannya C. Baiklah pelajar sekalian. Tahniah kepada pelajar yang telah menjawab soalan dengan betul. Untuk latihan seterusnya, pelajar haruslah membuat latihan secara berterusan. Baiklah pelajar sekalian, kita seharusnya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pejuang-pejuang bahasa Melayu yang bertungkus lumus mempertahankan bahasa Melayu daripada terus dihapuskan oleh penjajah. Sebagai warga Malaysia, tanggungjawab untuk menaikkan kembali martabat bahasa harus dipikul bersama. Baiklah, sesi pembelajaran kita hari ini cikgu tutup dengan serangkap syair untuk renungan bersama. Anaklah puyuh di pinggir jurang, anaklah keli di sambar helang. Bahasa Melayu jangan dibuang, kelak dirinya sesalnya malang. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi di pembelajaran
yang lain.